Assalamualaikum guys, selamat pagi, salam sejahtera. Jumpa lagi Tiger One Channel. Syukur Alhamdulillah. Hari ini kita on the way nak pergi klinik lah. Nak ambil ubat bulanan. Biasalah tiap-tiap bulan kena ambil ubat tau dekat klinik Jalan Ceras. Jadi kita on the way lah nak pergi ni. Cuaca pun bagus, panas, matahari. Dia sepatutnya pagi-pagi bagus untuk kita jalan kaki lah. Jalan kaki di bawah cahaya matahari. 45 minit. Jalan dalam 3 km, 4 km. Jalan orang tua, tak perlulah laju-laju kan. Tapi bagi mereka yang mampu bolehlah lari-lari anak. Kita exercise lah, jemur kan. Berjemur. Jadi kita boleh buat sebenarnya ikut kemampuan kita. Tak semestinya kita nak main badminton kan. Orang tua badminton ni dia 2 langkah tau. Terutama lawan orang muda. Boleh kita jatuh tau. Atau golek dog nak kejar bola. 69 tahun bahaya juga nak main badminton ni. Kecuali kita lawan orang tua dengan orang tua kan. Jangan kejar point lah. Jangan kejar mata setakat keluar peluh Kalau kita kejar mata bahaya jugalah. Sebab step tu kan. Ni ada orang jalan kaki ni. Pemandu bas tu. Dia ialah sekarang bas tutup sekolah tutup, sekolah online. Jadi bas dia pun, van dia pun tu tersadai van dia. Van dia pun tak bergerak lah. Nak kata gulung tikar tu tak tahulah kan. Kita tengoklah bulan 9 bila sekolah buka semula. Kalau keadaan mungkin bawah 4,000 kes ke. Yalah, kes ni pun banyak di kilang kan. Bukan taman perumahan. Taman perumahan adalah 1-2 kes. Kita yang lockdown kalau kilang tak lockdown, kes tak akan berkurangan. Itu ialah kerja kilang ni. Kalau satu kilang tu 2,000 ataupun 1,000 orang, kalau jangkitan tu berlaku, mereka ni akan bawa balik kan. Bawa balik family dalam rumah tu mungkin ada 6 orang kan, 5 orang, isteri dan anak-anak kan. Itulah. Lepas tu pergi pasar raya, supermarket. Itu yang bahaya tu, supermarket. Kemudian mungkin berhenti dekat gerai ke. Walaupun pasar tani tutup, pasar malam tutup, dia singgah kat gerai, beli laksa, beli rojak, beli cendol. Jadi benda tu berterusan tau. Jadi macam mana kes nak dapat turun 4,000 padahal vaksin ada yang kata berjalan lancar, ada yang kata tak berjalan lancar. Tapi matlamat untuk mencapai 40% penduduk kan vaksin, bulan berapa? Kalau ikut target bulan 12 je. Mungkinlah. Kemudian ada halang-halangan, ada kata Europe control vaksin, dah tak boleh. Malaysia, negara-negara kecil dunia ketiga. Kemudian Menteri Europe pula menafikan dia orang tak ada kontrol. Jadi tak tahulah mana yang satu betul kan. Sebab masing-masing bercakap tak tahulah ada fakta ke tidak kan. Kalau orang politik bercakap tak ada fakta pun payah juga kan. Kalau orang biasa ni lain lah. Orang biasa cakap emosi kan, berdasarkan 2-3 kes buat uraian. Orang politik
sewajarnya lah yang tahun 2021 ni kalau bercakap tu biarlah pada fakta kan. Berdasarkan fakta, berdasarkan bukti, baru dapat cari solusi kan. Kalau cakap ikut emosi, cakap sekadar cakap ya, jadi bukanlah YB itu dah sama level dengan orang biasa lah. Orang biasa ni majoriti SPM.